Salam sejahtera bersama saya Jeneja Baja dan saya Rowina. Di sini kami ada beberapa contoh buah buku berkaitan dengan sakit tulang belakang cervical disc prolapse. Ini merupakan beberapa buah buku yang berkait rapat dengan tajuk ceramah kita pada hari ini, iaitu Smart Guide to Healing Back Pain, Defining the Value of Spine Care, Panduan Persatuan Perubatan British bagi Sakit Tulang Belakang, Kecederaan Tulang Belakang Rawatan dan Harapan. Hari ini juga kami telah menjemput seorang doktor daripada pakar ortopedik iaitu Dr. Nezata Shima Nasiruddin. Jadi marilah kita ikuti perkongsian beliau. Um assalamualaikum and good morning. Saya Dr. Shima pakar tulang. Saya akan um menyampaikan tajuk mengenai memahami sakit belakang, ya. So sebagaimana yang anda tahu sakit belakang adalah common untuk semua orang bukan saja pada orang yang berusia 45 tahun tapi selalunya berlaku pada umur 90 90% di kalangan pesakit adalah lebih daripada 45 tahun tapi actually lately ni kebanyakan semua orang mengalami sakit belakang 80% pesakit Uh, simptomnya adalah terkawal dengan rawatan konservatif Konservatif maksudnya rawatan tanpa melakukan pembedahan Dengan ubat-ubatan, dengan fizioterapi Dan lebih kurang 5 hingga 10% memerlukan pembedahan ya? So sebelum saya uh, menerangkan lebih lanjut Masalah sakit belakang ni kita kena faham Tulang kita belakang ni, tulang belakang kita Mungkin boleh bagi contoh later lah eh Sebab saya tak bawa saya punya objek tu Tulang belakang kita bergantung daripada tengkuk, ini dari bahagian tengkuk, cervical hingga ke bahagian punggung Tapi ap, bila kita bercakap mengenai sakit belakang, it's daripada masalah thoracic ni, thoracic daripada bahagian bahu ni ke bahagian punggung Dan kalau neck pain ataupun sakit bahagian tengkuk ni kita panggil neck pain okay? Tapi masalahnya lebih kurang sama je, apa-apa yang berkaitan sakit belakang, tulang belakang kita ni memang semua sakit belakang lah kiranya -kira, kan So daripada tulang belakang kita tu ada tulang vertebral body yang ni yang ni adalah tulang dan juga ada tulang lembut. Antara tulang dengan tulang adalah tulang lembut. Kita panggil disc. Dan juga sekelilingnya ada ada otot dan juga ligamen. So yang ini adalah dalam tu ada saraf tunjang, ni tulang dan ini adalah saraf. Ya, saya terangkan dulu masalah ni lah. Nanti saya terangkan you takut you tak faham kan. Okay, ini adalah anatomy of tulang belakang kita. So apakah sebenarnya punca sakit belakang? Okey, punca-puncanya sakit belakang berkaitan dengan sama ada tulang itu sendiri, tulang ni ataupun berkaitan dengan dis, dis adalah tisu lembut ataupun saraf itu, saraf terhimpit ataupun otot-otot yang sekeliling tulang kita. Sebab dalam badan kita ni, tulang tu kalau nak berdiri mesti ada otot, ada ligamen, tisu-tisu yang sekelilingnya. Tak semestinya tulang boleh berdiri macam tu kan, rangka aja. So masalahnya bergantung pada semua benda tu sama ada dis tulang ataupun berkaitan dengan saraf ataupun otot-otot sekelilingnya. Okey, apa yang commonly punca sakit belakang ni adalah daripada tulang itu sendiri. Tulang ni kita panggil masalahnya adalah a uh, a uh, macam degenerative. Degenerative ke penuaan. Makin lama macam kereta kita yang dah lama tu, dia makin kurang lubrikan dia kan, pelincir dia. Macam tu juga tulang kita. Dia makin lama makin menua. So kita panggil masalah itu adalah degenerative okay. Selain pada itu adalah masalah disk Pergelinciran disk atau kita panggil prolapse disk Prolapse disk ni tergelincirnya disk ni selalunya commonly berlaku pada umur 35 tahun ke atas Dan hingga ke 50 tahun So berlakunya prolapse disk ni sebab position kita Cara kita mengangkat barang ataupun cara perjalanan kita especially anak muda sekarang ni dengan cara kita memakai telefon dengan kita berjalan dengan menunduk selalu kan ha, itu adalah masalah-masalah common lah sebab tu sekarang ni anak-anak muda pun senang untuk uh, dapat sakit belakang ni and then commonly adalah disebabkan prolapse disc dan pergelinciran disc atau prolapse disc ni terbahagi kepada empat fasa lah sama ada fasa kemerosotan disc Disk kita ni dibuat daripada dua bahagian. Satu yang tengah ni kita panggil nukleus purposes banyak pada uh, air dan luarnya adalah annulus. Annulus fibrosis adalah tisu yang keras lah. So apabila kita selalu mengangkat berat cara salah atau pergerakan kita cara salah disk ni yang bahagian air tu akan merosot kemerosotan disk tu. So dia akan menyebabkan sakit, dia akan tergelincir, dia akan tergelincir keluar macam ni. So bila dia tergelincir, dia akan bocor itu dah tahap ketiga, fasa ketiga. Dia akan bocor, dia akan menghimpit saraf. Itu yang menyebabkan sakit itu terlampau teruk lah sampai kadang-kadang kita rasa kebas ataupun kaki lemah semua tu. Itu kita panggil prolapse disc which is common untuk umur-umur muda lah. Selain pada tu adalah disebabkan kita de dekat tulang belakang tu ada ada foramen. Kita panggil foramen dekat keliling ni. Dia mengalami ketuaan. Ketuaan tu bila wear and tear happen, dia akan menyebabkan ada tisu-tisu atau tulang-tulang baru tumbuh dekat sini dia akan himpit saraf yang keluar dekat dekat yang area-area sini lah ya, yang ini adalah saraf yang keluar daripada saraf tunjang kita so selain daripada itu adalah pergelinciran tulang dengan tulang tadi pergelinciran disc, prolapse disc sekarang ni pergelinciran tulang dengan tulang ni tulang ni, vertebra ni dia akan tergelincir ke hadapan kita panggil listesis, listesis ni ada banyak faktor lah, faktor, faktor, antara faktornya adalah faktor penuaan So ini antara punca-punca sakit belakang kita Selain pada tu adalah patah ya, Patah disebabkan kita eksiden ya, Terutama anak-anak muda yang suka bawa motor laju-laju tu eksiden menyebabkan patah tulang belakang okay. Tak semestinya anak muda lah Orang tua pun ada yang panjat pokok Banyak pesakit saya yang panjat pokok Pokok durian ke pokok rambutan jatuh Patah tulang belakang So ini antara tulang-tulang yang patah lah Ini contoh-contohnya lah ya, Ada yang kita boleh treat dengan Konservatif uh, Just pakai simen ke Ataupun ada yang kita kena treat dengan letak besi Operation Selain daripada itu Punca-punca sakit belakang ini adalah bahagian bahaya lah Bila punca-punca sakit belakang Apabila ini ada uh, Dis kita atau tulang kita ada kuman Infection. Bila infection tu dia ada masalah yang agak bahaya sikit. Nah, eh? ini adalah infection. Ini contoh tulangnya terkena atau disc yang terkena infection. Okay. Selain pada tu juga adalah barah atau tumor. Ha, itu ada antara yang common juga. So bila apa tulang belakang Kena masalah tumor atau barah ni, itu merupakan keadaan yang agak serius lah, yang memang memang serius lah. So apakah implikasi utama untuk bila manusia-manusia kita semua ni mengalami sakit belakang? Kita akan produktiviti kerja kita akan merosot lah sebab kita sakit belakang, kita tak datang kerja selalu ataupun kita pergi sekolah ke atau pergi universiti ke dan kita selalu tak hadir because of back pain. Dan juga kita punya aktiviti daily living ni kita akan terganggu sebabnya kita akan baring aja susah nak buat kerja kan, susah nak buat aktiviti. Okey, saya um, ringkaskan tadi apa yang saya cerita. Sakit belakang ni kita bagi dua, sakit mekanikal dengan bukan mekanikal. Mekanikal ni macam tadi itulah sama ada prolapse disc ataupun muscle sprain, muscle adalah otot terseliuh atau ligament sprain, terseliuhnya ligament yang surrounding the uh, tulang tu ataupun radang sendi faset tu ni. Radang you tahu radang kan? Arthritis. Kalau tak faham nanti tanya. Atau yang ini adalah masalah disk tadi tu Yang prolapse disk Atau listesis Listesis yang pergelinciran antara tulang dengan tulang Sakit bukan mekanikal adalah yang, mengena, yang agak bahaya Sama ada jangkitan, kuman Ataupun TB, TB pada tulang belakang Ataupun barah Barah tu ada dua type juga Sama ada primary Primary maksudnya memang barah tu datang daripada tulang belakang Memang asalnya daripada tulang belakang Secondary pula kita ada barah tempat lain Nauzubillah lah harap bukan kita lah ada barah kan ha, Sesiapa yang ada barah tempat paru-paru contohnya Dia terkena tulang belakang ha, Itu lagi teruk lah kita panggil secondary atau metastasis Okay Okey, macam manakah simptom-simptom sakit belakang ni? Selalunya sakit lah. Kalau dah nama pun sakit belakang, sakit lah kan? Memang sakit. Sakit yang akan kacau pergerakan harian kita. Dan selain pada tu kebas. Kenapa kebas? Sebab saraf kita sudah terhimpit. Terutama bila kita ada disc prolapse atau listesis tadi tu yang tergelincirnya tulang tu dia akan menghimpit saraf so kita akan rasa kebas atau lain kita panggil radiculopathy radiculopathy maksudnya saraf tu macam kita rasa elektrik jalan daripada bahagian punggung ke kaki ah ha, itu akan rasa ataupun kekejangan tiba-tiba rasa stiff keras saja kan tak boleh jalan ke punggung tak boleh nak angkat badan semua tu uh, dan pergerakan adalah terhad dan juga yang kalau keadaan yang agak teruk hilang selera makan, kurang berat badan dan kita tak dapat buat aktiviti daily living life lah ya yang pergerakan harian. Tanda-tanda yang membimbangkan, saya ulang balik semula yang ini tanda-tanda yang membimbangkan. Masalahnya adalah yang disebabkan bukan klinik uh, mechanical tadilah yang membimbangkan infection atau tumor. Selalunya orang akan uh, pesakit akan datang dengan susut berat badan. Bukan disebabkan kita pergi gym atau kita jaga makan ya Susuk berat badan ni Selalu kalau kita memang jaga makan atau pergi gym Memang susuk berat badan lah Tapi ini dia tak jaga pun makan dia Dalam masa 2 bulan tiba-tiba dia uh, uh, Kurang berat badan Dan selera makan pun memang tak ada Selalunya dia drastically uh, Kurang berat badannya uh, Kalau kita pergi gym ataupun kita jaga makan Dia akan slowly kan Tapi ni drastically Tiba-tiba baju dia akan longgar sangat-sangat Within 1 month tu longgar Itu adalah tanda-tanda yang membimbangkan. Kenapa saya kata membimbangkan? kemungkinan dia berkaitan dengan kuman atau TB atau barah tadi, tumor. Dan selalunya demam, dia demam tak baik-baik. Selalu kita demam 3 hari okey kan? Ni berpanjangan, kadang-kadang sampai 2 minggu, malam shivering, chills, semua tu. So itu menyebabkan kita risau. Mungkin ada kuman di belakang ataupun ke, uh, ada barah di belakang, di tulang belakang dan commonly berlaku pada usia lebih daripada 50 tahun ya. Walaupun kita kata ini adalah commonly umur lebih daripada 50 tahun, tapi jangan lupa kita pun boleh dapat juga eh. Semua orang pun boleh dapat. Masa yang sama dia senang dapat imun sistem imun dia terjejas. Maksudnya dia selalu sakit. Kalau dah demam tu dah baik, lepas tu sakit balik. Ah itu pun kena berhati-hati juga eh. Selain pada tu dia ada sejarah TB. TB awak tahu semua apa? TB adalah tuberkulosis ya, batuk kering. Kemungkinan dia ada kontak dengan orang yang ada TB ataupun family dia ada TB. Dalam kawasan separuh orang tu dalam rumah panjang dia ada orang yang TB. So dia senang nak dapat juga dan kemungkinan TB tu boleh dapat di tulang belakang. Sejarah barah atau kanser dalam family history pun kemungkinan ada barah atau kanser ni. So dia boleh turun kepada kita, I mean kaum keluarga dia juga. Dan juga gangguan kerja saraf lah Dia rasa kebas selalu ha? Okey yang ini yang sama dengan apa yang saya terangkan tadi Yang ini adalah patologi dia lah Masalah dia Kalau untuk masalah degenerative spondylosis yang uh, wear and tear happen tu Selalunya usia lebih daripada 40 tahun Dia adalah masalah mechanical Dan gejalanya dia jalan jauh dia tak dapat Dia rasa kebas saja kaki dia uh, tapi pesakit still aktif, dia cuma rasa kebas saja. Yang kalau listesis pula, listesis ni adalah masalah pergelinciran, pergelinciran tulang tadi. Dia antara usia kurang daripada 20 atau lebih daripada 40. So dia adalah masalah mechanical. Gejala dia dia tak boleh straight. Dia mesti nak macam bengkok macam ni. Extension tu maksudnya straight ya. So dia akan jalan dalam keadaan bengkok supaya dia releasekan sakit belakang dia. Okey. So, cara dia adalah hyperextension activities lah. Dia, yang menyebabkan dia adalah hyperextension activity. Selain pada itu trauma, trauma ni accident ya sebab yang saya cerita tadi jangkitan dan barah. Selain pada itu ada osteoporosis. Pernah dengar pasal osteoporosis? Oh, pernah? Okey, mas osteoporosis ni adalah masalah um, pernah eh. Ha? Sebab tu kena tanya kan. Okey, osteoporosis ni adalah masalah uh, kepadatan tulang yang dah uh, macam density of tulang tu dah kurang. Ya, tulang kita ni padat. Tapi bila dia osteoporosis dia ada rongga rongga especially orang yang dah menopause. Si tahu menopause? Mas ah, yang dah berhenti ya dah tak, tak ada period Dan selalunya umur 60 tahun. So orang yang lepas menopause ni dia kepadatan tulang dia makin lama makin kurang. So dia akan komplain sakit belakang, ya. Ha ah, itu saya tak rasa lah you are ada kan. You are pun umur berapa baru kan? Okey. Walaupun dia kena accident ringan, dia jatuh sikit je slip and fall, macam katakan kat toilet tu licin kan, dia terjatuh sikit dia dah senang dapat patah. Ah ha, itu selalunya masalah osteoporosis lah kalau umur dia more than 60 years old. Okey ini contoh-contoh gambar x-ray lah saya just terangkan balik semula tadi saya cerita pasal degenerative disc disease eh. Kalau umur degenerative disc disease ni adalah masalah ketuaan tulang. Kalau umur 20 tahun tulang dia cantik. Tengok eh bentuk dia cantik saja. Tulang ni, itu ni tulang belakang eh. Tapi kalau umur 60 tahun tengok dia punya dah rapat. Maksudnya disc dia dah mula menghaus. Tulang dia akan bergeser antara satu dengan satu. Dan tengok ni nampak lebih putih daripada sini kan So ini adalah antara masalah Degenerative disease lah Kalau dia, kita buat x-ray Ini pun contoh-contoh adalah Ini bukan, ini masalah tumor Ketumbuhan, tengok tulang sepatutnya Warna macam tadi ni Lebih kurang macam ni kan, nampak clear kan Tapi bila ada ketumbuhan atau infection Selalunya ketumbuhan lah Dia akan jadi putih nampak macam ni Putih sangat, itu worry kan kita Sebab ada sebahagian bahagian tulang tu Yang akan dah dimakan oleh uh, barah itu sendiri ini pula adalah masalah tulang yang agak kita panggil osteopenia sebelum osteoporosis tu osteopenia dia akan rongga-rongga uh, rongga -rongga jugalah ada rongga-rongga ni tak, tak berapa clear lah kalau melalui X-ray dan juga dia ada masalah uh, kita panggil bamboo spine bamboo spine ni masalah dia tulang dengan tulang ni bercantum okay? itu pun menyebabkan sakit belakang yang ni basically pada masalah osteoporosis tadi Tulang dia terlampau, nipis Dia nampak ini dah patah kan Yang ni nampak bentuk empat segi Yang ni nampak terhimpit ha, Itu sebab masalah osteoporosis tadi Yang ini pula adalah masalah Ni daripada MRI Kita tengok masalah disc prolapse, tu, disc prolapse tu Pergelinciran disc Tisu yang lembut tu Dia akan himpit kita punya saraf Ni saraf tunjang Saraf tunjang habis dekat sini So dekat bawah ni dia akan uh, jadi macam ekor-ekor kuda tu Dia akan himpit saraf-saraf halus tu Ya kita tahu kan ekor kuda macam rambut tu kan Yang kitanya saraf pun uh, sampai level 1-2 ni dia jadi cantik bulat Bawah ni dia jadi macam ekor-ekor uh, kuda tu lah rambut Ok Apakah rawatan untuk sakit belakang ni? So, sepa, sebagaimana saya terangkan tadi, rawatannya mainly kita adalah konservatif. Okay, mainly 80 ke 90% dia boleh treat dengan konservatif treatment. So macam mana konservatif? Kebiasaannya ke konservatif lah. You all tahu konservatif? Kataan konservatif? Konservatif dengan tanpa operation. Konservatif adalah dengan kita jaga diri kita sendiri dengan satu adalah rehat lah. Kita rest atau pelvic traction, rehat. Ya? Whenever we have pain, kalau kita sakit, kita rest. Uh, kita rest kat rumah. Bukanlah bila kita bagi MC tu rest pergi-pergi shopping center kan. Kita rest maksudnya duduk kat rumah. Ya? Uh, selain pada tu kita buat traction. Pelvic traction kita panggil. Yang secondly is physiotherapy. Physiotherapy tu senaman tulang belakang. Kita sendiri boleh buat. Tak pergi kita pergi jumpa physiotherapist. Kita sendiri boleh buat ataupun kita boleh sekarang ni teknologi moden kan kita boleh google how to treat your back pain conservatively so you google you know how to treat your back okay selain pada tu ada another alat kita panggil transcutaneous electrical nerve stimulation ini adalah alat yang kecil dia macam salurkan uh, elektrik ke badan kita untuk reliefkan pain okay nanti saya tunjukkan gambar alat tu selain pada tu pengubahsuaian aktiviti harian macam ni kita ubah aktiviti harian dengan kalau kita cara angkat belakang kita salah, kita angkat properly. Macam selalunya kita tunduk macam tu, kita squat dulu, kita angkat berat kan. Ha, itu dapat elakkan sakit belakang. Bisa ha, tu kalau kita berisi sangat, kita try to reduce weight. Because whenever kalau kita berisi, dia akan impact ke tulang belakang kita akan menyebabkan sakit lagi. Um, selain pada apa, pengubahan suaian aktiviti harian adalah dengan cara kita berjalan tu jugalah. Ha, macam saya sebut tadi, kalau kita main telefon, kita jalan tunduk macam ni Itu akan salah, posture post kita akan menyebabkan sakit belakang So kita dengan jalan dengan cara yang betul ya? Nanti saya tunjuklah gambar-gambarnya Selain daripada itu adalah ubat tahan sakit lah Yang ni kalau dah terlampau tak boleh tahan sangat Kita bagi ubat tahan sakit dan ubat tahan sakit ni kita tak boleh ambil long term Sebab efek dia akan menyebabkan bahaya pada kita punya kidney, buah pinggang So kita makan ubat tahan sakit ni selalunya dalam waktu-waktu tertentu saja terlampau sakit sangat ya dan selain itu tu adalah uh, suntikan lah yang tu nanti saya ceritakan uh, ini antara gambar pelvic traction ini kita kalau di hospital di rumah selalu susah nak buat lah kita pakai bekong ke benda kan kalau nak macam lepas orang bersalin tu dia pakai uh, bekong tu itu untuk reducekan back pain jugalah selain daripada ke kecil ke perut kan katanya mm -hmm. tapi yang ini adalah pelvic traction yang dilakukan di hospital ya. Yeah. So kita akan releasekan relaxkan muscle tu dengan letak traction ni. Okey, selain pada tu adalah fisioterapi, senaman regangan. Yang ini saya ambil daripada internet je. You all boleh Google lah nanti ya. Yeah. So selain pada senaman regangan dapat relaxkan otot-otot atau ligament dia, dia akan menyebabkan kita lancarkan peredaran darah kita lah. Yeah. Mungkin you all tahu lah itu dan flexibility macam yoga kan kalau kita back pain kita stiff uh, otot-otot kita adalah keras so kita akan increasekan flexibility dengan yoga you are pernah join yoga ke tak pernah alamak adik adik eh juga oh pandai baguslah adik ni <laughs> baguslah semua ni okey selain pada itu kita dapat ialah dengan senaman regangan releasekan stress lah kan kalau kita terlampau macam you all belajar ke ataupun saya kerja ke stres kan kat kerja so kita pergi exercise ni buat senaman ni akan release kan stres kita dan kurangkan sakit belakang Okay, ini antara contoh-contoh senaman regangan uh, regangan pada tengkuk Yang inilah you all boleh buat lah Kalau you all nak buat, buatlah bangunlah, buatlah bangun lah Tapi ini adalah contoh-contoh yang dapat rehatkan otot-otot di tengkuk lah Ha? Walaupun sakit belakang kita tak consider tengkuk Tapi saya tunjuk je lah eh. Tengkuk ni adalah neck pain lah Yang belakang daripada thoracic ke bawah So ini adalah senaman regangan Especially bila kita tengok TV Ataupun uh, belajar ke kan Kita duduk aja, Kita akan rasa sakit dekat tengkuk ni So kita regangkan Release pain tu Dengan melakukan senaman-senaman macam ni So dia akan relakkan stiffness of the neck Buatlah 10 kali setiap masa 10 kali patut relax patut buat lagi ya yeah. so so that dia takkan rasa stiff ya yeah. ha, macam tu betul ha, betul ha, masa duduk buat macam tu okey yang ini antara uh, exercise bahu kita ya yeah. kita relaxkan kita punya um, all the muscles yang ada dekat tengkuk ni untuk kita relievekan dia dia punya sakit okey Okey, tulang belakang pula ada yang tulang belakang ni daripada thoracic ke bawah tu ada cara-caranya lah. Ya, you buat macam ni, regangan ke belakang macam tu, you stretch ataupun you buat macam ni ke tepi tu. This is the exercise that you guys need to learn. So, kalau kadang kita tak teruk lagi, kita boleh relieve the all the back pain, all the stiffness dengan melakukan regangan-regangan uh, ni. Ya. Regangan ni bukannya kita buat sekejap je, kita buatlah dalam 10 second, 10 kali macam tu, relax sekejap ha? Huh? and then continuously buat Okay, selain pada tu tip mencegah sakit belakang macam mana kita mencegah sakit belakang kalau you all drive drive, ada separuh orang tu dia bounce ke depan macam tu, which is wrong itu akan rosakkan tulang-tulang belakang kita so kita duduk seat upright duduk tegak ya yeah? macam kita duduk yang macam ni, sekarang duduk atas kursi ni, ni, duduk jangan macam ni so kita duduk tegak So, itu akan dapat elakkan daripada tu, sakit tulang belakang Dan tengok posture dia posture dia angkat barang Macam saya katakan tadi kan Kalau macam ni memang masalah lah Tak lama lagi sakit belakang kan Tapi kalau you kena ni walaupun, Yang ni kena ada uh, Apa? Kekuatan otot dekat kaki peha tu lah Kena squat dulu You kena squat dulu, you angkat This is a proper Teknik macam mana nak prevent sakit belakang Sebab tu sakit belakang ni Kita boleh treat dengan conservative treatment Tanpa jumpa doktor pun sebenarnya Boleh treat dulu, you all buat sendiri dulu Senaman regangan Ataupun dengan cara duduk yang betul Bila especially main komputer kan So cara dia, posture dia Mengadap dia macam mana So itu dapat elakkan masalah sakit belakang Yang ni pun cara berdiri Tengok dia berdiri ni Tengok yang ni dia ke depan kan itu akan menyebabkan sakit belakang driving sitting load and unload the barang and sleeping ah ha, sleeping ni yang paling penting orang tidur macam ada yang tidur macam ni yang itu wrong ha, tidur melangkup kan atau tidur macam ni lurus macam tu dia tak betul belakang dia so dia kena ada posture posture yang tertentu untuk kalau awak nak tidur lurus macam tu kena letak bantal dekat belakang lutut Ha, itu cara betul sebab dia relaxkan muscle sebab kita dekat belakang kita ada otot-otot kalau nak menyelangkup kena letak bantal dekat bahagian perut tu. Supaya kita punya ni relax. Belakang ni relax. Ya, you dapat compare kan yang ni, ni tegang kan, yang ni relax. ataupun ke tepi ni, you letak bantal macam tu. Ya. Okay, yang ni exercise ni nanti you all boleh google lah. Selain pada tu, ini senaman regangan. Sebab, yang ini sebab kalau senaman regangan ni selalu physiotherapist lah akan ajar. Tapi you all pun boleh google. Nanti you all tengok slide ni macam mana nak buat regangan kalau you all dalam kelas ke, lepas tu penat ke, you all jalan keluar ke tepi ke, buat regangan. Ya? Ataupun dalam kelas yang besar, boleh regangkan uh, back pain or neck pain or leg pain. Semua tu boleh. Ni this is a good exercise untuk kita kurangkan sakit belakang. Okay, ini posisi penggunaan komputer yang ideal. Ha, tadi sebab you all banyak main komputer kan. So, ini cara yang betul lah. Make sure you relax your shoulders, Your forearm should be parallel to the floor All those things you have to know Okay Kalau you macam Letak macam ni Dah akan sakit belakang So you kena tegak And then this one position must be correct Your leg macam mana yeah. Semua tu ada cara dia Bukan semua kita boleh melasah Buat apa benda eh. Everything ada cara Untuk elakkan kita uh, Sakit belakang uh, Ni baru saya cakap tadi Main phone Sebab anak-anak muda sekarang Main phone sampai nak langgar orang kan Tak perasan kan Kalau saya jalan tepi jalan Eh budak ni tak nampak aku jalan ke ada besar macam ni pun tak nampak kan so the way we posture whenever you walk bukan you all aja anak saya pun sama je so cara kita jalan tu tengok macam mana kita berdiri untuk pegangkan telefon dan cara yang betul okey ni pelajari cara berdiri yang betul tengok cara yang betul tak ada yang macam tu ini semua tak betul. Betul yang tepi tu lah. Ha. Macam-macam cara ada. Itu ha. anak muda. Yang ni memang saya perasan. Tapi ada juga orang tua yang dah sakit belakang kan. Dia memang jalan macam tu. Sebab dia nak reliefkan pain dia. Ya, dia, dia bengkokkan badan dia. Ini posisi tidur yang betul lah. Okay ni yang saya cakap tadi. TENS is a trans electric, transcutaneous electrical nerve stimulation. Ini kita apply. Yang ni boleh bawa. Dia kecil je. Boleh bawa dalam handbag atau dalam poket je. Yang ini untuk reliefkan pain. Uh, macam mana dia dapat reliefkan sakit tu dengan dia akan apa uh, elektrik tu akan mengalir ke tempat yang sakit tu. Dia akan promote pengeluaran uh, ubat tahan sakit dari badan sendiri tanpa makan ubat. Jadi is very good. Kalau sakit belakang ke, sakit kaki ke, sakit apa ke boleh guna. Ini contoh eh bukan saya promote produk ni ya. Eh. Saya ni contoh benda ni saya dapat Google gambar ni saya ambil je lah. Tapi this is contoh lah. Dia ada yang dua pad, yang ni dua pad yang kita letak dekat badan tu. Ah ha, ni ada empat pad, ada juga yang dia letak empat pad empat lah. Ya. Ha ni bukan pro, sepatutnya potong yang produk tu kan. Okey, tak apa. So yang ini cara dia memang bagus sebab separuh orang untuk pekerja-pekerja especially dia tak sempat nak pergi fisioterapi. So dia beli benda ni. Benda ni boleh beli dan ada dekat farmasi, ada dekat Shopee, ada dekat Lazada, tak silap saya, semua ada. Tapi tengoklah brand dia yang mana kan. Um, so dia memang boleh bawa ke mana-mana uh, so far yang patient pesakit-pesakit saya bagi feedback nampak quite good lah dengan pakai ni Tapi yalah tengok pada orang jugalah kan uh, So boleh cubalah kalau sakit belakang sangat Okay yang tadi saya ada cakap cara last option for um, conservative management untuk sakit belakang kita bagi suntikan Suntikan ni adalah ubat lah kita letak ubat steroid selalunya kita letak pada tempat-tempat poin yang sakit. Ni kita bagi uh, suntikan ni anda bius setempat sajalah. Tak tidur tapi buat dekat bilik bedah lah. Ya? Yang ni adalah bagi suntikan dan suntikan ni kalau keadaan tak terlampau teruk selepas satu atau tiga kali suntikan dia akan relief lah pain dia. Ya? Tapi kalau keadaan dia dah terlampau teruk walaupun suntikan kita bagi dan tak dapat juga baik dan kita buat operation lah Ini antara pembedahan yang kita buat lah Untuk tulang belakang Ini gambar je lah Kita gaburkan gambar um, Bilakah kita buat pembedahan Sebab dah try dah semua Konservatif tu Yang konservatif yang uh, kita cara Fisioterapi Makan ubat uh, Kuruskan badan Swimming ya, Semua kita dah buat dah Tapi still sakit dalam masa 6 bulan So kita that's an indication Untuk kita membuat pembedahan ya. Whenever kita rasa saraf terganggu Rasa kebas Rasa kaki macam Elektrik tu terlampau ada sentiasa Then there's indication to do Operation Tapi sebelum kita buat operation tu Kita akan buat special X-ray dululah MRI Pernah you ada dengar MRI? Okay Dia masuk terowong yang sempit tu Magnetic resonant imaging kita panggil lah So kita nak tengok Sama ada saraf tu terhimpit teruk atau tidak um, Selain daripada Sindrom cauda equina ni Bila tak boleh kencing dah dia nak rasa nak kencing tapi tak boleh kencing ha, Itu memang dah indicated untuk buat operation ya? Ha, itu kena berhati-hati dan selalunya masalah sindrom muka equina ni Berlaku pada yang muda-muda juga Yang so far yang kita tengok kebanyakan adalah usia 25 tahun ke atas lah ya? so, Dia angkat berat dan then dia biarkan je kadang-kadang kita malas nak buat tak tahu je kan Lepas tu dia dah tak boleh kencing, dah 2-3 hari tak boleh kencing macam tu Jumpa doktor, kita buat MRI memang nampak ha, saraf timpik kita perlu buat urgent operation ha, Yang ni kalau kita rasa gerak sikit, rasa sakit Kita panggil spinal instability Bergerak ke depan sikit, sakit Itu dah indicator untuk buat operation So pembedahannya sama ada kita buang Kalau kaitan dengan uh, prolapse disc tadi tu Yang disc tergelincir tu Kalau dah teruk sangat kita buang disc tu Buat operation lah Sama ada buat operation kecil atau kita masuk kamera aja. Uh, selain pada tu kita buat operation besar lah Kita masukkan besi ya? Kita stabilise kan Uh, tulang belakang tu dan kita keratkan dia apa-apa keadaan yang teruk, deformity ha? so ni antara operation yang kita buat lah ha? kita masukkan besi, yang ni kita nak stabilkan tulang, nak bagi dia bercantum kadang-kadang eh? yang dah teruk sangat tu kita kena um, fuse kita uh, cantumkan tulang-tulang tu lah, fusion lah, kita panggil ha, yang ni antara operation lah ok, kesimpulannya last slide Sakit belakang ni fenomenanya adalah Common Di kalangan especially warga kerja lah Dan juga sekarang ni orang muda ya, Kenapa orang muda senang dapat juga? Disebabkan komputer sebabkan internet Youtube TV 24 jam Games kan ha, Itu antaranya lah Yang paling penting adalah kita mencegah Daripada Lebih baik daripada uh, Mengubati kan? That's the main thing Maksudnya mencegah dengan cara-cara kita lakukan dengan uh, Daripada mulalah Maksudnya kita prevent back pain ni dari mula dengan cara berdiri betul, tidur betul, fizioterapi, regangan, semua tu kita start dari awal. Walaupun tak berjumpa doktor, you all boleh baca semua tu. Sekarang ni internet everywhere kan, you boleh google semua tu. So, amalkan penjagaan tulang belakang yang betul dari awal. Okay, I think itu je. Terima kasih.